Nah, ha, dia kalam Allah. Nah, ha, dia mulia. Batu haram kita buka Quran dengan audio, tak boleh. Dulu kita bodoh, tak tahu kala. Bila ngaji Quran nak buka tangan licin ambil audio. Pasal kita tengok mak kita buat. Ambil audio, hukumnya haram. Audio ni tidak najis tapi mustaqdarah. Bila bila kita letak pada muka orang-orang marah, letak di Quran, tak boleh juga. Audio orang tengok cakap kita kopi kita ambil, lama tak muka. Orang marah. Orang marah tak? Dah kalau Quran, sebab apa? Pasal benda tu kotor. Maka meletakkan benda yang kotor pada Quran haram. Dia tidak nak buka, tak boleh tangan licin, tak boleh nak buka, nak selok. Dia apa nak buka kena audio, tak boleh ambil air sebeseng dapur. Apa atas lagi minyak tak bubuh gitulah kalau tak cukup ngap nak ngaji Quran buat mari sebeldi ha celuk tangan. Nah, boleh kan dia air kok? Apa apa bahang mulut? Kan air tu kotor. Nah, pasal apa? Pasal orang dulu ambil dengan air liur. Kita pun tengok jadi ikutan. Nah, kalau orang dulu ambil tak hidup, tak hidup, tak itu. Faham? Pasal kita jenis jenis tiruan, kopi cetak kopok semua. Barang tu barang salah. Tak boleh. Neh. Ha. Dulu pos opis jabat pos ha. Nah. Ha. Dia tak ada. Lepas kita pergi pos opis dia ada letak tempat tak air untuk kita jamuh dengan tangan. Kadang-kadang dia letak spang, kadang-kadang dia letak hot roller supaya kita air je, faham? Air tu letak di tangan kita, kita pun lama di stand. Betul tak? Zaman tahun 80-an kita tak ada pakai jilat. Jilat. Ngotor tunggu. Tak ada dulu 80-an zaman kita itu tak ada. 90-an baru ada bekas-bekas air di pejabat pun. Sebab orang nak tepek stand. Betul tak? 80-an jilat ni. Oh, makcik tu jilat tepek, mak tak lekat. Tepek tak lekat. Rupanya jilat atas gambar agung. Orang jilat belakang tu. Jadi jilat gitu ngotor. Nampak ngotor lah kau. Kadang-kadang racun duduk situ bekas tangan orang. Bekas tangan tu kok. Kadang-kadang ada tangan tu kan pegang stand tu kok. Nih, kau kaya hidung waktu we stand pulak. Nak? Kata kita jilat pulak. Jadi akhirnya orang komplik-komplik-komplik. Tukar dengan air. Boleh tak ada? Dah kalau kita tak boleh kita pakai air. Nak buka Quran. Boleh kan? Nak? Tak cukup secawang. 15 beli bus itu. Yang ibu Helio tu apa? Ha, jadi betul kan? Dah zaman lepas-lepas. Astagfirullah. Aku salah aku bodoh itu. Neh? Suat khabar boleh buka dengan Helio. Atau dijadikan yang atau dijatuhkan yang hina seperti najis di atas Quran dengan kosak menghinakan dia jadi kafir segala perkara itu. Nampak? Segelang kecil atas Quran jadi kafir. Ambil teh ayam lama di Quran jadi kafir. Begitu juga kitab-kitab hadis Nabi. Kitab-kitab hukum syarak tak boleh berlaku. Kerana dia asal daripada Quran. Soal apa? Bukan asal Quran, boleh. Tak sok apa kita ambil buat buku buat jadi kulit Quran boleh kulit Quran buruk dah ambil sok apa balut buku salutik boleh sok apa nak buat balut buku sains boleh sok apa nak buat kesat berok boleh pasal dia bukan kalam Allah di kalam manusia nak ha. Batu kalau kita letak benda yang kotor tak ada niat menghina haram saja tapi niat menghina jadi kafir. Tazah kata tak benda kotor, ambil spek mata, buah atas Quran, haram. Ini sebut dalam kitab-kitab. Tak boleh. Kadang-kadang kita tengok di masjid-masjid, nak, Quran ada, tapi tindih dengan benda lain. Bubuh botol air-air atas Quran, bubuh cawang atas Quran. Bubuh spek mata tak boleh tu. Nak, dia Arab kata, Al-Imamatu Tijanul Arabi. Serbang itu adalah mahkota orang Arab. Nah, mahkota maknanya hebat ah. Maka waktu mulia sekali serbang. Maka sebutlah kitab pekau haram letak serbang atas Quran. Tak boleh. Quran duduk terak gini, kita letak serbang atas. Tak boleh. Haram. Lalu ni kita spek mata, anak kunci kereta, skru rebar. Kalau di rumah, situ Quran, skru rebar, buah satu. Molek-molek ada. Borang Wak Isyam, bau. Duduk datang. Tapi kalau selit gini boleh. Quran duduk cacang gini, kita selit sini buku sain boleh. Tak apa. Jangan tindih ke atas.
Tak boleh. Faham? Ha, dia al-Islam ya'lu, maka masuk dengan ya'lu Quran datar. Buku lain duduk bawah. Nak Quran duduk bawah, kita anjur kaki tang Quran. Haram. Orang kata Quran, biar Quran boleh apa aku jadi kapi. Ha, dia gitu lagi sikit. Nak. Ha. Sengaja bukan niat hina tapi anjur tang Quran kerana jahil kita haram. Tapi kalau niat hina jadi kapi. Dia bukan sebarang buku tu, ne? Daripada wangi kat terung 23 tahun. Nak, siapa zaman Sina Usman baru siap 30 juzuk, ne? Sekundia orang letak baris pula letak tu, kena hormat ah. Jangan lebih kurang. Sehingga ulama kata, jikalau masuk ke tempatmu seorang kanak-kanak yang belum balik membawa Quran, maka sunat kamu berdiri. Ulama kata. Kita tengok sembang wa dada budak kecil masuk baru jejak satu bawa Quran, sunat bangun. Bukan hormat budak kecil, Quran masuk, jangan main Quran, sunat bangun. Nak, dah kita mana ada bangun ke Quran? Tak ada. Yang kita bangun dulu Cikgu Munyandi masuklah kelas. Cikgu Hindu tengah duduklah kelas, Cikgu Hindu masuk matematik. Bangun murid-murid. Ha, pagi cikgu bangun. Ulama kata Quran masuk dalam bilik, sunat bangun. Ulama lalu sunat bangun. Wali Allah lalu sunat bangun. Pejuang musyah, pejuang-pejuang Islam lalu sunat bangun kerana ni orang lebih di sisi Allah. Nah, kita cikgu tak sunat. Tekong ada di rata-rata tekong. Ngajar bahasa Inggeris. Bangun habis. Good morning teacher. Oh, bangun habis. Hormat kepada orang kafir. Betul tak? Ada. Oh, apa tu hormat, ada hormat. Apa tu kita tak tahu kala kita ni. Nak. Bukan tak boleh bangun, bangun saja bangun. Jangan bangun hormat. Kerana peraturan tu kena bangun, bangun. Tapi jangan niat bangun hormat. Kerana tak boleh kita hormat kepada orang kafir. Ha. Ha. Kalau kita bodoh tu, suruh nyanyi-nyanyi. Nak, suruh nyanyi-nyanyi. Dah lah masuk sekolah nyanyi, masuk hijab jabat tua dah 40, nyanyi juga. Nak, lain lagu tu comel. Lagu yang membangkitkan semangat cinta negara, cinta kepada Islam, tak apa kok lagu bodoh tu. Nak, pasal kita ni kena buang balik. Kena balik pada Islam tu, banyak benda kita nak baiki. Dalam pendidikan, dalam pejabat, banyak sangat kita jadi hanyut. Terikut-ikut pesen barat. Neh? Ha. Dan bagi yang ketiga, wallahu alam. Kita tengok jawapan. Sikit yang jawapan malam ni. Ha. Boleh balik awal. Selepas ikut kuliah dan ceramah ustaz semenjak 4 bulan lalu sampai sekarang, hati saya mula terbuka nak mendalami ilmu agama. Apakah yang harus saya lakukan? Pelajar di sekolah, pondok atau ikut tabligh? Saya bekerja, ada keluarga yang agak besar juga. Minta pendapat. Jawabnya, kalau awak dah ada keluarga, pekerjaan awak tidak haram pada syarak, tak payah berhenti. Belajar agama malam-malam, mari dengar surat. Beli kitab. Tak? Ha, tak apa. Sebab nak belajar agama, tak mesti berhenti kerja. Kalau kita seorang lain, nak? Ha, boleh nak berhenti kerja. Dah kita ada tanggungan tau. Nah, pasal ramai-ramai boleh-boleh ada orang di siang bekerja menjadi kaki tangan kerajaan, ada yang kerja gausmi, ada driver, nah, ada kerja jadi doktor, malam kita dengar orang ngajar. Jangan gaduh nak 3 tahun tu nak jadi reti belaka, tak apa. Hidup kita siang kita cari dunia, malam sejam cari agama. Nampak? Tak apa dah, dia panggil balance dah. Walaupun kita kerja 8 jam, kita dengar sejam, dia panggil balance dah. Kerana agama tak setimpal nak adu dengan dunia. Walaupun sejam kita cari ilmu, seumpama 10 hari kita duduk mencari harta benda. Tak? Ha, jasa berhenti kerja. Melainkan kerja mudah malik. Lain, jadi GRO apa kena berhenti tu. Nah. Ha. Soalan yang seterusnya. Kalau apa hukumnya kalau iktikad satu Malaysia, satu bangsa, satu agama baik belaka tapi tidak tahu apa agama ni? Ha, cari balah belaka ni. Ha. Ni satu Malaysia. Satu Malaysia boleh kita kata satu Malaysia. Satu bangsa tak betul selalu dah. Kerana bangsa macam-macam bangsa. Tak? Ada bangsa Melayu, ada bangsa Jawa, ada bangsa India, ada bangsa Punjabi. Neh. Ha.
Kemudian satu agama, agama Malaysia. Sini sesat. Nampak? Ha, lepas tu diharamkan ajaran Islam liberal dan ajaran Islam plural. Islam liberal ni sesat. Dalam neraka. Lagu mana? Iaitulah kita Islam. Yang apa yang baik dalam Islam kita buat. Tetapi yang Islam larang, haram sekalipun, kalau ramai orang boleh terima, kita buat juga. Dia panggil Islam liberal, terbuka. Liberal yang sebenarnya baik, iaitu kita terbuka dengan dunia luar. Tapi kita tidak menggadaikan akan maruah Islam. Liberal hak sesat ni, Islam kita buat juga, buat sejik. Tak, tahun puasa kita buat pertandingan musabakah. Neh, tahun kebang kita bagi lembu pula orang-orang kampung. Tapi benda-benda yang Nabi marah, yang Tuhan tak nak, tapi orang ramai suka, kita buat juga. Macam Johan Heboh, sebut dalam hadis haram, repang mari janji joget itu. Tapi ramai orang minat, kita buat jugalah. Dia panggil Islam liberal. Nampak? Di Indonesia, patua Islam liberal sesat barat. Neh. Yang kedua, Islam plural. Pluralism. Iaitu semua agama baik belaka. Kita dengan Islam kita, Kristian dengan dia, Majusi dengan Majusi, Yahudi dengan Yahudi, Buddha dengan Buddha. Semua molek belaka. Semua nak jadi baik belaka. Dia panggil Islam plural. Jadi, apa perlu kita berbalah-balah? Kita sama saja nak kebaikan belaka. Nampak? Ha, jadi, hak ni, kapir juga. Apa? Islam saja yang betul. Hak lain adalah sesat belaka. Faham? Ha. Soalan seterusnya, letak duit dalam Quran haram tak ustaz? Nak kata haram tak ada nah, orang kata haram letak duit dalam Quran. 50 ya di simpang bola Quran. Wak nanda, tak ada masalah. Yang haram ni kita dua bubuh dalam Quran untuk tarik duit. Ada benda-benda khurafat, kepercayaan yang khurafat. Neh, wak denok bola Quran rezeki bertambah. Hatu kepercayaan karut. Tapi saja di simpang celah Quran tak ada masalah. Malainkan sahih pada duit itu terkena najis, maka haram kita setuh pada Quran. Neh. Soalan seterusnya. Ayah saya bagi tanah pada saya adik-beradik yang lain, tapi sekarang ayah nak ambil balik tanah yang telah dibahagi pada saya tu, dia pada abang saya yang sulung tanpa keizinan saya. Takkan dia telah memperoleh bahagiannya? Please explain. Aduh. Skipping London.